Tak ada. 이렇게 모두의 여행은 닫혀 있었다. Yo, what's up? It's the Far East Movement. Rocking out with DJ VA. Malu bukan? Malu tak? Aduh! Apa itu private then tinggi? Tinggi, thank you. Ni nak kena bagi nombor telefon ni. Go. tinggi rekomendasi nanti bang. Baik campak lagi dua. Bagilah. Bagi bunga. Kau buat apa? Menari pakai di sini. Bagi nombor penyu. Sekarang ke boy? Malu je. Akin. Allah. Tapi thank you. Okey, sekarang 01. Nanti DM tepi boleh. Bikini jenis apa? Bikini jenis jubah. Berapa minit? 2 lagu. 8. Berapa minit? 01. Belakang dia 10.05. Ada preview. Apa? Preview. Aladin tu mesti blur. Dia punya. Thank you, hello. Mana nak sana? Pakai bikini je, Review kepala bapak kau. Review. Review pun boleh nak review lah. Aina. Okey, kita kembali. Kalau buat awal nak join lah. Saya baru live. Bertiga kot, 3.5. Masa rekomen apa dulu? Aku tak ada rekomen dulu. Private kan, private. Tanyalah bonus. Apa kalau pergi awak dapat benda yang awak tak pernah tengok.
lah boy. Dengki sangat orang aku Capek. Dengki capek tadi. Lagi capek lagi. Begini, kan nak dia tulis ni, korang cuba tengok. Nak saya boleh, you join. Saya tengah makarang. 3 efeknya baik. Lama sing. Sing mesti sing dah. Sing dah. I did it boy. Boleh 3 minit boleh boy. Oh ya. Ada kali Dino nak makan lagi. Hello guys. Sige, thank you. Ada bagi dia makan lah. Ada bagi dia makan. Dia nak enough. Dia dah ada anak ke? Anak ikan belum lagi. Okay, cepat. Thank you. Infinity Music. Thank you. Thank you, Infinity. Abum, guys. Abum, guys. Malu tak habis lagi, geng. Gagal.